Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala wa sallallahu ala nabiy Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang kelima dalam ayat dan hikmah dari surah Al-Ahzab. Dan insyaAllah dalam majlis ilmu kita di petang hari ini kita akan mengupas ayat yang ke-9 dan ayat yang ke-10. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah dan kita boleh jumpai surah Al-Ahzab di dalam Al-Quran dalam susunan yang ke-33. Tafsir Al-Imam Ibn Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh bahagi isi kandungan surah Al-Ahzab kepada dua isi kandungan utama. Yang pertama adalah seruan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seruan kepada umatnya. Dan bahagian yang kedua adalah ayat-ayat yang Allah turunkan untuk memantapkan keimanan. Dan masing-masing dari kedua isi kandungan ini boleh kita bahagi kepada beberapa subtajuk ataupun beberapa sub isi kandungan yang telah kita pelajari dalam beberapa pertemuan yang lepas. Di mana pada bahagian yang ketiga, kita nampak di sini pada ayat yang ke-9 sehingga ayat yang ke-11, isi kandungan utamanya berkaitan dengan pertolongan Allah dalam perang Ahzab. Dan kita dah tahu bahawa surah ini dinamakan surah Ahzab kerana menceritakan tentang perang Ahzab. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa dalam majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan, boleh terus bertanya jika ada apa-apa soalan, ada apa-apa kemusykilan tanpa perlu menunggu akhir pertemuan. Jika ada soalan boleh terus buka mikrofon dan tanyakan apa kemusykilan yang ada. Jika ia berkaitan dengan apa yang kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas. Dan ayat yang kita akan baca adalah ayat yang ke-9 dan ayat yang ke-10 dari surah Al-Ahzab. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum idz ja'akum junudun fa'arsalna 'alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idz zaghatil absar wa balaghatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa. Pada ayat yang ke-9 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, uzkuru ni'matallahi 'alaikum, ingatlah nikmat Allah ke atas kamu semua. Idz ja'akum junudun, semasa kamu didatangi oleh tentera, yang maksudnya adalah pasukan Al-Ahzab, fa arsalna 'alaihim rihan, lalu kami hantarkan kepada mereka angin ribut, wa junudan lam tarauha, serta angkatan tentera dari kalangan para malaikat yang kamu tidak dapat melihatnya. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, dan ingatlah Allah sentiasa melihat apa yang kamu lakukan. Tentunya surah yang tengah kita bahas ini yang kita kenal dengan nama surah Al-Ahzab, dan mula dari ayat yang ke-9 ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita peristiwa yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang di dalam sejarah dinamakan sebagai peristiwa Al-Ahzab.
Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah, beliau mengatakan Allah memberitahu tentang nikmat, kurnia dan kebaikannya kepada hamba-hambanya yang beriman dengan memalingkan musuh-musuh mereka dan mengalahkan mereka pada tahun di mana mereka bersatu, pada tahun di mana musuh-musuh Islam bersatu dan bersekutu menyerang orang-orang yang beriman. Perhimpunan mereka, persekutuan mereka yang mereka bersatu untuk menyerang orang-orang yang beriman. Persekutuan tersebut, persatuan tersebut dinamakan sebagai Al-Ahzab. Maka Al-Ahzab di dalam surah Al-Ahzab bermaksud pasukan musuh yang telah bersatu untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk menyerang orang-orang beriman yang berada di Madinah pada ketika itu. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, dan itu terjadi pada peristiwa Perang Khandaq. Perang Ahzab juga dinamakan sebagai Perang Khandaq. Ia dinamakan Khandaq kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat menggali dan membuat parit untuk memberikan perlindungan kepada mereka dari serangan pasukan Al-Ahzab. Peristiwa ini disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir terjadi pada bulan Syawal tahun ke-5 Hijriah, mengikut kepada pandangan yang masyhur. Ia terjadi pada bulan Syawal, maknanya selepas umat Islam berpuasa Ramadan. Bayangkan umat Islam baru habis lepas puasa Ramadan, mungkin dalam keadaan fizikal mereka pun lemah pada ketika itu selepas berpuasa di bulan Ramadan, datang pasukan Ahzab untuk menyerang Madinah. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir meringkaskan kepada kita tentang bagaimana latar belakang sebab terjadinya perang Ahzab ini. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan sebab kedatangan tentera Ahzab adalah bahawa beberapa pemuka Yahudi Bani Nadir, beberapa pemuka Yahudi Bani Nadir yang telah diusir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Madinah ke Khaybar, termasuk Salam bin Abi Al-Huqaiq, Salam bin Miksyam dan Kinanah bin Ar-Rabi, pergi ke Mekah dan berkumpul dengan para pemuka Quraisy. Apa yang dimaksud dengan pemuka Yahudi Bani Nadir? Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, di Madinah ada 3 kumpulan orang Yahudi. Ada 3 kabilah Yahudi. Kabilah yang pertama dikenal dengan nama kabilah Banu Qainuqa. Kabilah yang kedua adalah Banu Nadir. Dan kabilah yang ketiga adalah Banu Quraidah. Banu Qainuqa dengan Banu Nadir dengan Banu Quraidah. 3 kabilah Yahudi yang berada di Madinah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Di antara perkara pertama yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sampai di Madinah adalah membuat perjanjian damai dengan orang-orang Yahudi bahawa mereka akan bersama-sama mempertahankan Madinah jika ada serangan dari luar. Mereka akan berjanji untuk hidup damai sesama mereka, mereka akan saling membantu jika ada kesusahan terjadi di Madinah. Itu di antara perjanjian antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan 3 kumpulan, dengan 3 kabilah Yahudi yang ada di Madinah pada ketika itu. Dan kabilah yang pertama melanggar perjanjian adalah Banu Qainuqa. Banu Qainuqa, mereka telah pun melanggar perjanjian. Kerana mereka telah melanggar perjanjian, maka mereka keluar dihalau dari Madinah. Beberapa tahun kemudian diikuti oleh Banu Nadir yang juga telah melanggar perjanjian damai mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cubaan mereka untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka mereka pun dihalau dari Madinah. Mereka dihalau dari Madinah, mereka hijrah ke Khaybar. Di Khaybar pada ketika itu juga ada beberapa kumpulan orang-orang Yahudi. Maka mereka, orang-orang Yahudi yang telah dihalau oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Madinah, yang telah berpindah ke Khaybar, termasuk
nama-nama yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Katsir di sini, mereka membuat satu sekutu untuk menyerang Madinah. Maka usaha mereka dilakukan dengan berdialog dan membentuk lobi dengan masyarakat Mekah pada ketika itu. Mereka berkumpul dengan pemuka Quraisy, menghasut mereka untuk berperang melawan Nabi SAW, dan orang-orang Yahudi ini mereka berjanji untuk memberikan bantuan dan sokongan. Maka penduduk Mekah bersetuju dengan cadangan orang-orang Yahudi ini. Selepas mendapatkan sokongan dan persetujuan dari masyarakat Mekah, orang-orang Yahudi juga pergi ke kabilah Ghatafan dan mengajak mereka, dan mereka juga menyetujui permintaan itu. Orang-orang Quraisy memang mereka ada permusuhan dengan umat Islam. Mereka memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kabilah Ghatafan mereka tak ada apa-apa pun persengketaan dan permusuhan dengan umat Islam. Tetapi dengan usaha orang-orang Yahudi, mereka berhasil menghimpunkan juga dari kabilah Ghatafan untuk membantu persekutuan mereka menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Katsir kemudian berkata, orang-orang Quraisy keluar dengan pasukan yang terdiri dari banyak kabilah. Maknanya orang Quraisy bukan saja keluar sesama mereka, tapi mereka juga himpunkan kabilah-kabilah yang ada di sekitar Mekah pada ketika itu untuk membantu usaha mereka bersama dengan orang-orang Yahudi dan bersama dengan kabilah Ghatafan untuk menyerang Madinah, menghancurkan umat Islam pada ketika itu. Quraisy keluar dengan pasukan yang terdiri dari banyak kabilah dan pengikutnya yang dipimpin oleh Abu Sufyan bin Harb. Manakala pasukan Ghatafan dipimpin oleh Uyainah bin Hisn bin Badr. Jumlah keseluruhan pasukan Al-Ahzab lengkap dengan senjata dan pasukan berkuda ini hampir 10.000 orang. Apabila Rasulullah SAW mendengar tentang pergerakan mereka, baginda memerintahkan umat Islam untuk menggali parit di sekitar Madinah, di bahagian timur atas cadangan Salman Al-Farisi. Maka umat Islam bekerja keras menggali parit itu. Rasulullah SAW sendiri turut mengangkat tanah dan turut menggali. Golongan musyrik tiba dan berkhemah di sebelah timur Madinah berhampiran dengan Uhud. Bahagian daripada mereka berkhemah di tanah tinggi Madinah. Rasulullah SAW dan para sahabatnya yang jumlah mereka sekitar 3.000 orang, ada yang mengatakan 700 orang. Jumlah umat Islam di Madinah pada ketika itu adalah 3.000 orang, 3.000 pasukan, tapi pasukan yang sentiasa berjaga adalah lebih kurang 700 orang. Mereka keluar dan bersandar pada Bukit Sula'. Mereka keluar dan bersandar pada Bukit Sula', maknanya Bukit Sula' berada di belakang mereka dan parit menghalang antara mereka dengan pasukan Al-Ahzab. Parit yang mereka gali tidak berisi air dan menjadi penghalang bagi pasukan berkuda dan pejalan kaki untuk sampai kepada mereka. Rasulullah SAW perintahkan kepada kaum perempuan dan kanak-kanak untuk berlindung di rumah-rumah batu ataupun yang dinamakan sebagai benteng-benteng yang ada di kota Madinah pada ketika itu. Kerana sebahagian rumah di Madinah pada ketika itu sebagian besar terbuat daripada tanah, tak berapa kuat. Maka Rasulullah SAW tempatkan kaum wanita dan kanak-kanak untuk berada di rumah-rumah yang terbuat dari batu atau yang kita terjemahkan di sini dengan maksud benteng-benteng yang ada di kota Madinah. Sementara Banu Quraidah, satu kabilah Yahudi yang mempunyai benteng di sebelah timur Madinah, mereka mempunyai perjanjian dan perlindungan dari Nabi SAW seperti yang tadi kita sebutkan. Ada kabilah Banu Qainuqa, ada kabilah Banu Nadir, dan yang ketiga adalah kabilah Banu Quraidah. Dua kabilah yang pertama telah dihalau keluar dari Madinah
kerana pengkhianatan yang telah mereka lakukan terhadap perjanjian damai dengan umat Islam. Yang tersisa adalah satu kabilah terakhir, iaitu Banu Quraidah. 5 tahun Banu Quraidah boleh bertahan menjaga perjanjian damai mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menjaga perjanjian damai mereka dengan umat Islam, sehinggalah datang kepada mereka Huyai bin Akhtab dari kabilah Banu Nadir. Al-Imam Ibn Katsir berkata, mereka mempunyai perjanjian dan perlindungan dari Nabi SAW, dan bersama mereka ada sekitar 800 pejuang. Bersama dengan kabilah Banu Quraidah ada sekitar 800 pasukan yang bersenjata, yang jika pasukan ini menyerang Rasulullah SAW, sudah tentu Rasulullah dan para sahabat yang tengah berada dalam keadaan lemah, mudah untuk dikalahkan. Huyai bin Akhtab dari kabilah Banu Nadir pergi kepada mereka dan terus mempengaruhi agar mereka melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masuk dalam kumpulan pasukan Ahzab untuk bersama-sama menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berhari-hari Huyai bin Akhtab membujuk orang-orang Yahudi yang ada di Madinah dari kabilah Banu Quraidah untuk melanggar perjanjian mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga akhirnya orang-orang Yahudi ini bersetuju untuk masuk dalam pakatan tersebut, masuk dalam pakatan Al-Ahzab untuk bersama-sama menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian keadaan menjadi semakin genting, situasi semakin sukar dan keadaan semakin mendesak. Jika kita tengok pada gambar ini lebih kurang gambar keadaan di Madinah pada masa pasukan Ahzab datang untuk menyerang. Apa yang berwarna biru di situ adalah lebih kurang gambar khandak ataupun parit yang digali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat. Kedalaman parit tersebut adalah antara 3 sehingga 4 meter. Dan panjang parit tersebut lebih kurang 3 kilometer untuk memberikan perlindungan kepada Madinah dari serangan musuh. Dan tanda panah yang berwarna merah di atas itu adalah gambar dari serangan 10.000 pasukan Al-Ahzab yang terdiri dari kabilah Quraisy, kabilah Ghatafan dan kabilah lain yang terpengaruh dengan ajakan orang-orang Yahudi untuk menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gambar yang bukit yang ada di atas itu adalah Bukit Uhud, maknanya mereka datang dari arah utara Madinah. Mereka datang dari arah Bukit Uhud. Sedangkan dua gambar yang ada di kiri dan kanan, ini gambar Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ada di tengah itu gambar Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, letak Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dua bukit yang ada di kiri kanan antara Madinah itu adalah dua bukit yang melindungi Madinah yang dinamakan sebagai Harrah. Madinah adalah negeri yang berada di antara dua bukit besar yang dikenal dengan nama Harrah, dua Harrah. Dan apa yang ada di bawah warna kuning tersebut, apa yang ada di bawah warna kuning ini adalah benteng kabilah orang Yahudi Banu Quraidah. Orang-orang Yahudi Banu Quraidah dahulu berada di sini, dan apa yang warna coklat di atas bukit tersebut adalah Masjid Quba. Masjid Quba ini lebih kurang gambaran keadaan di Madinah pada ketika itu. Bayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tengah berada di atas menunggu serangan ataupun menjaga Madinah dari serangan 10.000 pasukan Al-Ahzab. Tiba-tiba orang Yahudi dari Banu Quraidah mula ikut dalam pakatan tersebut dan mula menyerang umat Islam dari belakang.
Mereka pasukan Ahzab dan juga orang-orang Yahudi mengepung Nabi SAW dan para sahabatnya hampir sebulan. Mereka tidak berjaya mendekat dan tidak terjadi pertempuran pada ketika itu. Maknanya taktik perang yang dicadangkan oleh Salman Al-Farisi untuk mereka membuat parit melindungi Madinah berjaya untuk menghalang pasukan Ahzab tersebut daripada masuk menyerang Madinah. Namun ada seorang yang bernama Amr bin Abdu Wud Al-Amiri yang merupakan seorang panglima perang terkenal yang berani pada masa jahiliyah. Dia naik kuda dengan beberapa penunggang kuda yang lain dan mereka berhasil melintasi parit sehingga masuk ke kawasan umat Islam. Hanya beberapa orang yang mampu melintasi parit tersebut dan masuk ke dalam kawasan umat Islam. Rasulullah SAW mengarahkan para penunggang kuda umat Islam untuk menghadapi mereka. Tapi keadaan pada ketika itu dikatakan tidak ada sesiapa pun yang berani menghadapi Amr bin Abdul Wud tadi. Maka Rasulullah SAW mengarahkan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an untuk keluar melawan Amr. Terjadilah perlawanan beberapa masa antara Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an dengan Amr bin Abdul Wud tadi. Kemudian Ali berhasil mengalahkan dan membunuh Amr bin Wud dan itu menjadi petanda kemenangan bagi umat Islam. Allah Subhanahu wa taala kemudian mengirimkan angin yang sangat kuat kepada tentara Ahzab sehingga tidak ada satupun khemah mereka yang tetap berdiri. Tiada api mereka yang dapat mereka nyalakan dan mereka tidak dapat lagi bertahan di situ. Akhirnya mereka pergi dengan penuh kekecewaan dan kerugian sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna 'alaihim riha." Wahai orang-orang yang beriman, kenanglah dan ingatlah nikmat Allah yang Allah limpahkan kepada kamu. Semasa kamu didatangi oleh tentara Ahzab, lalu kami hantarkan kepada mereka angin ribut yang kencang. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, wa junudan lam taroha, serta angkatan tentera yang kamu tidak dapat melihatnya. Angkatan tentera yang membantu umat Islam mengalahkan pasukan Al-Ahzab adalah para malaikat yang menggoncangkan mereka serta mencampakkan rasa takut dan gentar di dalam hati mereka. Bahkan setiap pemimpin kabilah akan berkata kepada orang-orang dari kabilahnya, wahai Banu Fulan, ikutlah aku. Mereka berkumpul, kemudian pemimpin kabilah masing-masing akan mengatakan, selamatkanlah diri kerana Allah telah mencampakkan rasa takut di dalam hati mereka. Berita tentang kekalahan pasukan Ahzab, berita tentang pasukan Ahzab yang telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengirimkan para malaikat dan angin yang bertiup kuat belum lagi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus Huzaifah ibnul Yaman untuk tengok keadaan mereka. Al-Imam Muslim meriwayatkan dalam kitab sahihnya dari hadis Al-A'mash dari Ibrahim At-Taimi daripada ayahnya yang berkata, kami berada bersama dengan sahabat Nabi SAW, Huzaifah ibnul Yaman radhiyallahu anhu. Orang-orang berkata kepadanya, kepada sahabat Nabi SAW ini, sekiranya kami dapat bertemu dengan Rasulullah SAW, kami mesti akan berjuang dengannya. Kami mesti akan menunjukkan keberanian kami. Maka Huzaifah berkata kepada mereka, adakah kamu akan melakukan perkara seperti itu? Betulkah kamu akan berani berjuang bersama dengan Rasulullah SAW? Lalu Huzaifah menceritakan kepada mereka bagaimana keadaan takut yang menyelimuti para sahabat ketika pasukan Ahzab datang menyerang Madinah. Huzaifah mengatakan, aku bersama dengan Rasulullah SAW pada malam Al-Ahzab.
dalam malam yang sangat berangin dan dingin. Rasulullah SAW berkata, adakah seseorang yang boleh membawa berita tentang musuh dan akan bersamaku di hari kiamat? Rasulullah sampai mengatakan, siapa yang mahu dibangkitkan bersama dengan aku pada hari kiamat nanti, pergi tengok, ambil berita, cari berita tentang keadaan musuh sekarang. Tapi tiada seorang pun sahabat yang berani untuk pergi keluar. Tak ada siapa pun sahabat yang berani untuk keluar pada malam itu. Kenapa mereka takut untuk keluar? Kerana keadaan gelap dan sangat sejuk, kemudian musuh berada di tempat yang jauh, mereka tidak boleh nampak musuh, yang mereka boleh rasakan adalah panah-panah yang musuh lemparkan dari jauh. Anak-anak panah, busur-busur panah yang serta tombak-tombak yang musuh lemparkan dari jauh, dari kegelapan, sehingga tiada sesiapa para sahabat yang berani untuk keluar pada ketika itu. Rasulullah SAW sampai mengatakan, siapa yang boleh tengok keadaan mereka sekarang, dia akan dibangkitkan bersama dengan aku pada hari kiamat. Tak seorang pun sahabat yang berani pada ketika itu. Sampai orang-orang munafik pada ketika itu mengatakan, macam mana dulu Muhammad janjikan bahawa kita akan menguasai Parsi, sedangkan kita berada dalam keadaan nak pergi ke tandas pun takut. Nak pergi, nak buang hajat pun takut pada peristiwa Al-Ahzab. Maka Rasulullah SAW mengulang perkataan itu beberapa kali, lalu tidak seorang pun yang menjawab. Rasulullah SAW kemudian berkata, wahai Huzaifah, bangun dan cari berita tentang mereka. Wahai Huzaifah, bangun dan cari berita tentang mereka. Aku tak dapat menolak ketika baginda memanggil namaku. Aku berdiri dan baginda SAW berkata kepadaku, kepada Huzaifah Ibnul Yaman, bawa kepada kami berita tentang musuh dan jangan kacau mereka, jangan ganggu mereka. Engkau pergi, tengok mereka, jangan kacau mereka. Maka aku pergi, kata Huzaifah, seakan-akan berjalan di dalam bilik mandi yang hangat. Apa maksud perkataan Huzaifah? Aku pergi seakan-akan berjalan di dalam bilik mandi yang hangat. Pada ketika itu Madinah berada di tengah musim sejuk dan para sahabat semua di antara yang menyebabkan mereka takut untuk keluar adalah keadaan yang sejuk dan panah yang sentiasa datang dari tempat yang mereka tak boleh melihatnya. Maka apa yang dikatakan oleh Huzaifah ini adalah di antara keberkatan Allah Subhanahu wa taala yang Allah berikan kepada Huzaifah yang taat kepada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun dia tengah berjalan di malam hari yang gelap. Yang pada ketika itu sangat sejuk, Huzaifah mengatakan, aku berjalan seakan-akan berada di dalam bilik mandi yang sangat hangat sehingga aku sampai kepada mereka tidak rasa sejuk sedikit pun. Meskipun mereka tengah berada di malam hari yang sejuk. Huzaifah mengatakan, aku seakan-akan berada di dalam tandas air hangat yang tidak sejuk sedikit pun. Aku melihat Abu Sufyan duduk menghangatkan tubuh badannya, menghangatkan belakangnya di dekat api. Aku meletakkan anak panah di busurku dan berniat untuk memanah Abu Sufyan. Tapi aku teringat dengan pesan Rasulullah SAW, jangan ganggu mereka. Maka aku batal, aku tidak jadi memanah Abu Sufyan. Jika aku panah, mesti dah kena Abu Sufyan. Aku kembali seakan-akan berjalan di dalam bilik mandi yang hangat, tiba kepada Rasulullah SAW. Kemudian aku merasa kembali rasa dingin ketika selesai tugas dan aku menggigil. Aku memberitahu Rasulullah SAW dan baginda memberikan aku selimutnya yang baginda gunakan untuk salat. Aku terus tidur hingga subuh. Ketika pagi tiba, Rasulullah SAW membangunkan Huzaifah dengan mengatakan, bangunlah wahai orang yang tidur nyenyak. Ini sedikit menggambarkan tentang keadaan bagaimana umat Islam di Madinah ketika pasukan Ahzab datang. Keadaan yang sangat menakutkan. Allah Subhanahu wa taala sampai ceritakan pada ayat yang ke-10, "Izja'ukum min fawqikum
apabila tentara musuh datang kepada kamu dari sebelah hulu, dari sebelah atas kamu, dari peta yang tadi kita perlihatkan, musuh datang dari sebelah utara dan dari sebelah selatan ada kabilah Banu Quraidah. Ini merujuk kepada tentara Ahzab yang datang dari sebelah atas atau dari sebelah utara. Wa min asfala minkum, dan dari sebelah hilir, yaitu kabilah Banu Quraidah menurut riwayat Huzaifah tadi. Wa izaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir, dan masa itu ialah masa yang pemandangan mata kamu tidak bertentuan arah kerana gempar dan bingung, serta hati pun resah gerisah kerana cemas takut. Menunjukkan betapa takutnya keadaan di Madinah pada ketika itu. Wa tazunnuna billahi dzununa, dan kamu masing-masing pula menyangka terhadap Allah dengan berbagai-bagai sangkaan. Ibnu Jarir berkata, sebagian orang yang bersama dengan Rasulullah di Madinah pada ketika itu, mereka menyangka bahawa umat Islam akan kalah pada ketika itu sebab musuh terlalu banyak. Penduduk Madinah pada ketika itu lebih kurang bilangan mereka adalah 3.000 orang sahaja, sedangkan pasukan musuh lengkap dengan senjata dan pasukan berkuda mereka ada lebih dari 10.000 orang, ditambah lagi dengan orang-orang Yahudi dari kabilah Banu Quraidah yang menyerang mereka dari bawah. Sedangkan Al-Hasan Al-Basri mengatakan, maksud dari sangkaan tersebut adalah sangkaan-sangkaan yang berbeza. Orang-orang munafik menyangka bahawa Muhammad dan para sahabatnya akan dibinasakan dalam perang Ahzab. Sedangkan orang-orang yang beriman yakin bahawa apa yang Allah dan Rasulnya janjikan adalah benar. Allah menjanjikan kemenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kemenangan kepada orang-orang yang beriman pada ketika itu. Bahkan dalam riwayat disebutkan bahawa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggali parit pada persediaan menghadapi pasukan Al-Ahzab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kepada para sahabat bahawa satu ketika nanti umat Islam akan menguasai Parsi. Dalam keadaan di mana umat Islam tengah berada dalam keadaan bimbang dan takut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menjanjikan satu kemenangan yang lebih besar dibandingkan dengan perang Ahzab. Dan apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa umat Islam akan menguasai Parsi telah Allah Subhanahu wa taala tunaikan pada masa Al-Khalifah Umar ibn Khattab radhiyallahu an. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang boleh saya kupas berkaitan dengan ayat yang ke-9 dan ayat yang ke-10 dari surah Al-Ahzab. Banyak pengajaran berkaitan dengan sejarah dalam surah ini. Dan di antara pengajaran yang berkaitan dengan realiti kehidupan kita adalah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk melakukan usaha. Allah boleh memberikan kemenangan kepada umat Islam tanpa ada usaha yang dilakukan oleh umat Islam. Tapi Allah mahu melihat kegigihan, usaha dan kesungguhan mereka dalam berjuang. Allah Subhanahu wa taala boleh mengalahkan musuh, tapi Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan para sahabat untuk berjuang. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat membuat parit untuk memberikan perlindungan kepada mereka untuk melindungi Madinah. Dan peperangan tersebut dimenangkan oleh umat Islam dengan Allah Subhanahu wa taala kirimkan pasukan dari para malaikat dan angin ribut yang menghancurkan bekal mereka, bekal makanan mereka dan juga senjata-senjata milik mereka. Dalam peristiwa ini juga menjelaskan tentang perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah seorang pemimpin yang berjuang bersama dengan umatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikut mengangkat senjata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menggali parit, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa hadir bersama dengan para sahabatnya dalam perjuangan tersebut. Wallahu taala a'la wa alam.
Lalu apa yang terjadi dengan Yahudi Banu Quraidah? Apa yang terjadi dengan orang-orang Yahudi yang telah berkhianat dengan uh, ikut serta menyerang Madinah dari belakang pada ketika itu? Kita akan bahas dalam pertemuan-pertemuan yang akan datang insyaallah. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ini yang boleh saya kongsikan. Semoga ada manfaat, ada kebaikan dari apa yang kita pelajari di dalam majlis ilmu ini. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih, Ustaz. Terima kasih Afwan. Ustaz.